Ketiga, ihanah. Ihanah ni perkara luar biasa yang berlaku secara terbalik daripada yang dikehendaki kepada pembohong yang mengaku jadi Nabi. Pembohong yang mengaku jadi Nabi, dia buat satu benda jadi terbalik. Macam Musailamatul Kazzab yang mengaku jadi Nabi. Mesti kemari telaga air sikit. Nak tunjuk sihir dia. Dia ada sihir. Dia betul ludah dalam laga nak suruh jadi banyak air. Tiba-tiba jadi kering air. Jadi terbalik, jadi kering. Tuhan tunjuk depan orang masa Nabi hidup lagi. Dia nak lawan dengan Nabi. Jadi kering air. Tuhan nak ihanah. Umpamanya berlaku pendakwah-pendakwah yang datang ke alam Melayu ni. Pendakwah Islam yang mari ke alam Melayu ni, peniaga-peniaga, bukan orang alim sangat. Ada orang kampung yang agama Hindu masuk Islam. Kebetulan orang Hindu menunjukkan upacara agama dia. Sami-sami dia berjalan atas api. Lalu dia ajak orang pendakwah ni secuma jalan atas api boleh ke tak? Boleh ke tak? Kawan tu pun bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pastu dia reti jalan atas api tak apa-apa. Tak apa-apa jalan atas api. Bila sami berjalan hangus tak jadi sihir dia. Sihir dia tak jadi, jadi terbalik menyebabkan orang ramai masuk Islam. Ini berlaku di alam Melayu ni. Dalam buku-buku cerita kedatangan Islam di alam Melayu. Banyak. Ini ihanah. Tuhan jadikan terbalik. Khususnya kepada orang yang mengaku jadi Nabi. Dia ni pembohong. Lama learning. Lepas Nabi Muhammad dia mengaku dia jadi Nabi. Bodoh pula tu. Ada orang ikut pula dia. Ikut lagi lebih bodoh lagi pula.